lung ra dài đây nì đây đi vẽ lung nó đi vẽ lung nó đi đôi hồi nhíp đôi kẻ sợ hàng nhíp lung những cái đó của hồi nhíp lung vẽ kê lệ nó vào vẽ cái đâu lung nó thì trụ đều làm lung lung rồi trụ đều đây lệ chỉ cần y rồi gì cái này y các bạn đúng là y Ah, nak tengok bro, orang pun mana apa leh? Orang pun mana pak leh? Orang pun tinggal, boleh lah. Ber, ah, dapur rumah cukup mangan dia ada tak guan, ber? Rumah cerah dia. Ha. Ya, tinggal nah. Hello. Kalau huwa kau, huwa cukup dia nak dia. Mana nak kau apa? Ya, aku mangat lah buku hampir sampai lu buat kata ambil dia tu. Wah, dia boleh liat. Tegakkan MOU Helsinki. Bapak je. Mena tegakkan, Hana lagi yang mana yang. Puhan tegak, dia man. Kenapa ajak Pak Jim tadi? Tak, juga pergi jumpa kapuak. Gimana? Aku nak mandar dulu. Mau Nak judul lah, judul ni. Pada lagu no. Alah, mangkanya baru kacau ya. ก็ชื่อนั่นแหละงานวิดีโอ Yang lain apa? Look at that, my bro. Mau ngumpul tempat ubi yang. Oh, dah tengok kalengan ni. Negatif ya leli. Atas ke? Ada ini awak? Anak saya Zikin. Umar hantar dia je. Tak ada bahan mana ni lah. Nampu tempat apa ya? Kak, ada yang Zikin lah. Ini aku kulit. Hai, dah pun tadi ni. Barang tu. Barang apa leh? Ini kacau ni boleh? Tak. Sampai. Jalak mudra dah. Sampai. Mana mau jarak? Mamai kah, mamai kah, lu. Mamai kah. Mamai kah, hanya kah mak lu. Eh.
ไปหาดินเต็มดําอีกตัวไปหนูอ่าเอาทานยาอยู่กับยายโยไปแก่ที่รอลงโอ้ตันตันก็เลยอ่ะอ๋อมีกันดําดํามามาเลยอ่ะโตมาอีกโตตานะที่ดาที่นาบริตรีป่ะอ่าตรีป่ะแกอะแกตรีป่ะ ก็ได้ที่บ้านเราเอาไปเราคุยอะไรกันนะประมาณนะอันลูกน้องก็น้องก็ก็ก็อืมอายุก็เลือกก็เลือกก็กาก็ใครที่บ้านไหนไม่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 ไม
Tarik-tarik luar lah. Ada bit? Kakak. Buka dong. Nak lau. Nak polo. Kamal mah. Polo. Merah lah. Apa hak? Umar ke beli mandi. Buat dari mana orang? Nah, bo. Umar buat baru je lah. Pun tau lepas jinan. Nah, hai pahang. Pak. Ibu tengok. Udara, ibu tengok. Tak mau ni nak. Nen tak mau nak. Kau tidur lah. Kau perlu kau nyile aku dia. Nyile aku dia. Kali lu nak. Kaya. Ha, nampak je. Ikut kan glue eh. Kau kain duk. Eh, kisah kau. Eh, sila. Untuk nyanyi. Tak kau maju lagi. Itu nak uat. Uat. Beauty. Aik kali. Tunggu deh, hai, kena kau kawin.